Soalan pertama Yaitu Tentang pinjaman Yang di dalamnya ada unsur riba Boleh tak Pak Ustaz Bila seseorang itu berada dalam keadaan yang darurat. Bolehkah kita berurus niaga yang di dalamnya ada unsur riba bila kita dalam kondisi darurat atau emergency? Soalan lengkapnya begini. Pak Ustaz, Murabbi. Anak anda saya dan keluarga menetap di Melbourne, Australia. Anak saya baru saja minta tolong saya tanyakan kepada Uday, Ustaz. Dia mahu Membeli rumah di sana di Melbourne, Australia. Pinjaman di sana tentu saja ada unsur riba. Apa hukuman dalam keadaan di sana, Pak Ustaz? Bila meminjam pada bank-bank di sana, yang tentu saja... tidak wujud Islamic Bank. Sekarang dia masih menyewa. <coughs> Harga rumah di sana sekurang-kurangnya dalam satu juta Australian dollar. AUD, AUD, Ustaz kira Australia dollar macam Singapore dollar tak tahu ustaz ukurannya atau tukarannya berapa pokoknya 1 juta dolar Australia mohon pencerahan dari murabbi terima kasih itu soalannya ustaz baca lengkap Supaya kita faham bahwa yang bertanya ini ayahnya, bagi pihak anaknya yang ada di Melbourne yang ingin beli rumah untuk dia tinggal bersama keluarganya yang selama ini menyewa, cuma harganya satu juta. dolar Australia. Dia perlu pinjam bank di sana yang tentu saja semuanya conventional. Ini jawabannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, semua kita tahu Allah dengan tegas menyebut dalam Al-Quran bahwa riba itu haram. Allah berfirman A'udzubillah minasyaitanirajim Wa ahallallahu al Wa harram al-riba Allah halalkan jual beli Dan Allah haramkan riba Maknanya pengharaman riba ini sudah muktamad Tidak ada pertikaian Dari kalangan ulama Sebagaimana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman tentang pengharaman makan bangkai, darah dan daging khinzir. Hormat alaikumul ma'itatu wadamu walahmul khinzir. Diharamkan ke atas kamu makan bangkai, darah dan daging khinzir. Itu muqtama. Dalam istilah ilmu Islam, qata'i. Qata'i. Bukan zanni Kata ini maknanya sudah putus Bukan zanni Bukan hanya sekedar agak-agak Bukan Tapi Kita perlu ingat Di dalam Islam ada satu Kaedah Di mana kaedah itu berbunyi Ad-darurat tubiul mahzurat Bila anda dalam keadaan darurat Keadaan tersebut membolehkan Kamu melakukan apa yang dilarang Ad-darurat tubiul mahzurat Darurat membolehkan Sesuatu yang sebenarnya dilarang. Darurat ini dalam agama ada tiga, maaf ada lima. Ada yang berkaitan dengan nyawa, ada yang berkaitan dengan akal, ada yang berkaitan dengan harta. Ada yang berkaitan dengan diri Semuanya ada lima Ustaz buat contoh Nyawa Bila kita tidak makan Kita boleh mati Nyawa boleh terbang Dengan kata lain mati Taruhlah kita umpamanya berada di satu keadaan kapal tenggelam kita pun hanyut dengan pelampung berminggu-minggu tak ada makanan tiba-tiba ada kambing yang hanyut tentu saja kambing dah mati betul tak namanya bangkai bila tak makan Sudah seminggu dua Boleh mati Dan untuk menyelamatkan nyawa Kita makan walaupun itu bangkai Bangkai kan maknanya Binatang yang tidak disembelih Kambing Unta Lembu Lain ahalnya ikan ya Ikan memang tak perlu disembelih kalau ikan yang terapung itu boleh makan dan itu halal. Paling-paling tidak dimasak saja. Tapi ikan tidak perlu disembelih. Berbeza dengan kambing, unta, lembu, kerbau. Hatta kita dalam hutan umpamanya tidak ada apa-apa makanan. Sudah berhari-hari tak boleh makan. Tiba-tiba nampak khinzir. Untuk menyelamatkan nyawa itu maknanya darurat terhadap nyawa boleh makan walaupun itu khinzir. Itu makna ad-darurat tubi al-mahzurat. Itu sebabnya kembali kepada pertanyaan. Berdasarkan apa yang Ustaz baca. Menurut Majlis Penyelidikan Fatwa Eropah, Jika umat Islam itu berada di negeri orang kafir dan mereka itu adalah minoriti dan mereka perlu kepada rumah. Islamic bank tidak ada. Islamic loan juga tidak ada sebagaimana di Malaysia. Majlis penyelidikan fatwa Eropah mengatakan boleh. Berurusan dengan bank-bank ribawi konvensional atas sebab darurat. Sedangkan sebahagian ulama mengatakan tetap haram. <tuh> Tapi Ustaz suka memberi panduan bahawa fatwa yang keluar di satu-satu tempat itu adalah lebih tepat berbanding fatwa yang dikeluarkan oleh orang yang jauh dari tempat tersebut. Ustaz buat contoh. Dulu selalu terjadi apa hukum seseorang yang menggunakan bom pada dirinya di tempat keramaian musuh. Ustaz lupa istilahnya. Dia berada di dalam musuh lalu diletupkannya sampai badannya mati. Apa hukumnya? Sebagaimana seseorang berhadapan dengan Israel, Yahudi, Nasr, Zionisme Terjadilah bom Bunuh diri Di airport Di sana, di sana, di sana Ada yang mengatakan hukumnya boleh Dan itu termasuk jihad visabilillah Dan ada pula yang mengatakan tak boleh yang mengatakan tak boleh kerana mereka tidak mengalami suasana tersebut. Jadi kepada ayah anda yang bertanya, ada baiknya minta supaya anak di Melbourne pergi ke Islamic Center. Di kota-kota besar itu mesti ada Islamic Center dan tanya kepada mereka Besar kemungkinan barangkali fatwa mereka sebagaimana fatwa majlis penyelidikan fatwa Eropah yang membolehkan atas sebab emergency wallahu a'lam Hadirin dan hadirat rahimakumullah Pertanyaan berikutnya Pak Ustaz Apa pandangan Pak Ustaz tentang bacaan Al-Fatihah dalam salat? Bila salat berjamaah? Lalu kepada Ustaz disertakan satu video komen dari Ustaz-Ustaz yang terkenal. Tak perlulah Ustaz sebutkan di sini. Masing-masing memberi pandangan Ada yang mengatakan tidak wajib baca Al-Fatihah bila imam sudah membaca Al-Fatihah secara jahar, secara kuat. Tak perlu. Seperti dua rakaat subuh, imam baca kuat. Dua rakaat pertama, maghrib dan isyak. jamaah makmum di belakang tak payah alasannya karena hadis nabi menyebut bacaan imam mewakili bacaan makmum mereka bawa juga dalil ayat Quran wa iza al Quran fastami'u lahu wa ansitu La'allakum turhamun. Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmat. Ini semua hujah-hujah yang mengatakan makmum tak payah baca Al-Fatihah bila imam sedang baca kuat. Dua rakaat pertama Isyak dan Maghrib. Dua rakaat salat subuh, dua rakaat salat Idul Fitri, Idul Adha, dua rakaat salat Jumaat tak payah. Pandangan yang kedua pula mengatakan mesti baca Al-Fatihah. Kalau tidak baca salatnya tidak sah. Mereka bawa hadis Nabi. La salata liman lam yakra bi fatihatil kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca al-fatihah. Ini antara lain pandangan Imam ash Ada pula pendapat yang mengatakan mesti baca al-fatihah. Makmum mesti baca al-fatihah ketika imam membaca perlahan. Empat rakaat zuhur, empat rakaat asar, rakaat ketiga salat maghrib, dua rakaat terakhir salat isya. Imam baca perlahan ketika itu makmum mesti baca. <tuh> oleh sebab itu hadirin dan hadirat masing-masing masing-masing mereka ada dalil jadi dalam hal ini dalam hal ini ambillah mana pandangan salah satu daripadanya tidak baca al-fatihah boleh Tidak baca Al-Fatihah sebagaimana yang kita sebutkan tadi bila imam baca kuat boleh juga ada dalil. Tapi bila imam baca perlahan kita mesti baca berdasarkan hadis Nabi. Sebab itu tidak bermakna kita membaca ketika imam membaca. Cuma Ustaz tertarik dengan satu riwayat. Pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat subuh. Nabi membaca, sahabat di belakang juga membaca. Gemuruh. Bunyi suara di belakang. Sebagai makmum. Lalu Nabi setelah selesai salat bertanya Aku dengar kamu orang tadi membaca ketika aku sedang membaca. Apa kata Nabi dalam riwayat ini? Lain kali apabila apabila imam membaca hendaklah kamu diam kecuali surat Al-Fatihah. Nabi buat pengecualian kecuali surat Al-Fatihah. Ini memberi isyarat sekedar membaca surat Al-Fatihah. Walaupun imam sedang membaca, bacalah. Ini pula pendapat berikutnya. Yang penting hadirin dan hadirat. Kita nak pilih yang mana satu, boleh. Sebab itu semua pandangan dari imam-imam yang muktabar, yang memang hebat-hebat belaka bersama dengan dalil masing-masing tapi dengan syarat bila kita baca orang sebelah tak baca tolong jangan sesatkan dia sebab dia juga ada pandangan dia juga tahu ada dalilnya sebagaimana dia tidak larang kita membaca kita juga jangan larang kalau dia tidak baca Itu sebabnya kalau kita berada di tanah suci Mekah, Madinah. Mereka yang bermazhab Hambali. Mereka tidak baca bila imam sedang baca. Sebagaimana mereka tidak salahkan kita karena kita ikut mazhab syafi'i. Kita juga sepatutnya hormati pandangan mereka. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz. Saya ada soalan tentang umrah yang dilakukan berkali-kali. Keluar ke Ja'ranah ja atau Tanaim. Dua tempat bila orang berada di Mekah mereka selalu memakai ihram kalau tidak tanaim ja'rana. Betul. Itu miqat bagi orang yang sedang berada di Mekah. Tak boleh dari hotel langsung memakai ihram niat lalu buat umrah tak. Dia mesti keluar. Kalau tidak tanaim ja'rana. Atau keluar mana-mana tanah halal. Pergi ke Jeddah kemudian balik boleh pakai ihram. Pergi ke Taif lalu masuk balik ke Mekah boleh pakai ihram sebab itu berada di tanah halal bukan tanah haram. Okey. Yang jadi pertanyaan Dalam satu perjalanan umrah mereka buat berkali-kali umrah sama ada melalui miqat ja'ranah atau tanaim Alasannya adalah setiap tambahan umrah sunat untuk ahli keluarga yang hidup atau yang sudah meninggal dunia. Atau lebih afdal, kita buat tawab sunat setiap hari. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Syukran. Hadirin dan hadirat. Ustaz ada tulis di dalam buku Ustaz Pedoman Haji dan Umrah Pedoman Haji dan Umrah Ustaz ada tulis di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umrah semasa hayatnya empat kali saja. Empat kali saja. Rasulullah ketika berada di Mekah tidak berulang alik tanaim atau jaranah untuk buat umrah lagi, untuk buat umrah lagi. Tidak. Oleh sebab itu sebaiknya bila berada di Mekah. Perbanyakkan berada di dalam Masjidil Haram. Sebab satu kali salat dalam Masjidil Haram sama dengan seratus ribu kali salat Di masjid-masjid yang lain Oleh sebab itu bila kerja kita umrah, umrah, umrah Kita tak dapat Kelebihan tersebut Lebih baik kita duduk dalam masjidil haram Mekah Buat salat Seberapa yang mampu Baca Quran Niat ektikaf kalau penat kita tawaf sunat. Berulang-ulang kali tak mengapa. Sebab tawaf ada tawaf sunat dan ada tawaf fardu. Tawaf wajib. Tawaf umrah wajib. Tawaf haji wajib. Tawaf nazar wajib. Tapi ada tawaf sunat ada tawab tahiyatul masjid dan lain-lain. Tapi still kita di dalam masjidil haram. Segala amalan-amalan -amala saleh, bacaan ke, ibadat, salat ke, etikaf ke, jauh lebih afdal daripada memperbanyak umrah. Tapi Pak Ustaz, dia buat berkali-kali itu untuk sebagai umrah badal. Sebagaimana ada badal haji, maknanya haji gantian, umrah juga ada badal. Yes, ustaz setuju. Sebab boleh dikatakan keempat-empat imam mazhab membolehkan kita buat umrah badal untuk ayah ke untuk ibu ke, untuk pak cik ke, mak cik, untuk uncle, untuk sepupu, boleh. Kalau sekedar beberapa kali, okey. Tapi karena keberadaan kita di Mekah sangat terbatas, bagus kita lebih banyak menekunkan diri di dalam Masjidil Haram. Wallahu a'lam. Itu yang Ustaz boleh jawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sampai jumpa esok insya-Allah dengan Al Asmaul Husna. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat. Rezeki yang baik halal lagi diberkati dan amal-amal yang diterima. Ya Allah, sungguh banyak ilmu yang bermanfaat yang kami timba perolehi pada pagi ini khasnya tentang tafsiran. Ayat yang kelima surat Al-Fatihah Iya na'budu wa iya kana'sta'in beserta sepuluh hikmah atau rahasia yang tersirat di dalam ayat tersebut. Kami bersyukur ya Allah karena kami dapat satu ilmu yang sangat menolong untuk kami mendapat khusyuk dalam salat. Apabila kami betul-betul ingat ketika membaca ia kana abudu wa ia kana stain yang tergolong sebagai ayat yang paling utama di dalam al-Quran sebab dia sama betul dengan makna kalimat tauhid la ilaha illallah ya allah gerakkanlah hati kami untuk senantiasa menengkuni ilmu-ilmu yang bermanfaat seperti ilmu tafsir ilmu akidah ilmu al-asmaul husna dan lain-lain sehingga kami apabila engkau cabut nyawa kami kami dalam keadaan husnul khatimah sebab nabimu bersabda innamal a'mal bil khawatim sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu setelah mati adalah amal yang terakhir sebelum kamu mati oleh sebab itu Ya Rab Allahumma khatim lana bi husnul khatimah wa la takhtim alina bi su'il khatimah Akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik. Akhir dalam iman dan amal saleh. Dan tolonglah jauhi kami, Ya Allah, daripada mendapat su'ul khatimah. Akhir yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdi Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh